Hello, what's up bro, what's up guys? Saya sekarang on the way ke Lagai. Dengar-dengar khabar, salah satulah tempat pelancong eh, Hot Molek di Kuching. Ada macam-macam nak bershare out. Kau nak naik boat, kau ada belakang. Dan naik boat, kita boleh tengok monyet. Ada belakang, ada? Boleh. Kaumnya yang berbilang Sarawak sudah lama ju rakyatnya semua bersatu budaya ia yang kaya untuk semua orang nikmatinya ekonomi teguh ekonomi kukuh masa depan yang kukuh Sarawak jalan kehidupan maju Sarawak kami teguh kami bersatu Malaysia wawasan kita kita Sarawak aman progresif makmur bumi kenyalang bumi gemilang Sarawak jalan kehidupan maju Sarawak kaumnya yang berbilang Sarawak sudah lama ju rakyatnya semua bersatu budaya ia yang kaya untuk semua orang nikmatinya ekonomi teguh ekonomi kukuh menjamin masa depan yang kukuh Sarawak jalan kehidupan maju Sarawak teguh kami bersatu Malaysia wawasan kita kita Sarawak aman progresif makmur bumi kenyalang bumi gemilang kita naik bus sana betul leh pula ambo mari bukan waktu hujung minggu bus tu dia sebut tu dia RM50 sekeluarga dalam 5 hingga 6 orang lah kalau lebih daripada tu dia kena cas RM10 sekepala Okey, kita orang tadi daripada rumah tadi ke Telagai lebih ambil perjalanan lebih kurang 45 minit daripada rumah kami di Bandar Baru Semarian.